Hi, this is Hajime. Today's topic is about the latest statement of the Home Minister in the Parliament regarding MM2H. In August 2021, MM2H new condition was announced by the Home Ministry with big surprise and it is reactivated in October 2021 this year. But after that, some of my MM2H friends are leaving Malaysia, but I have not met any new participants so far. After the reactivation of the program on October, no information can be found except foreign income taxation matters. On top of changing MM2H conditions, this new tax may affect MM2H participants from the year 2022. But the detail of this new taxation, particularly to MM2H participants, is still not fully explained. I myself was thinking the government is considering some relaxation of the very drastic change in MM2H condition, and I thought this is why the government keep quiet in this few months. On the 20th of December 2021, I had a nightmare when the Home Minister sang the same song of MM2H in the Parliament. Today, in this video, I want to translate the speech of the Home Minister on the day regarding MM2H. And this speech is what the Malaysian government thinks at the end of 2021. Before you see this Parliament session, please understand this minister's thoughts should be the same as the other countries such as Thailand, Philippines, and so on. But those countries will not express toxic speech as the Home Minister of Malaysia. Those toxic will be covered by another promotion ministry to make the country attractive. However, Malaysia seems to have a great wall between the Home Ministry and the Tourist Ministry, so the toxic speech by the Home Minister deeply damages Malaysia's image. Anyhow, this is what we get from the government regarding MM2H. In this year, no good promotion contents are provided. The promotion homepage is still not updated, but the toxic speech is only the pulse signal of MM2H from the government. National Committee of the Red Cross, ICRC. Yang Berhormat Senator Datuk Wira Koh Nai Kuang dan YB Senator Tuan Muhammad Zahid bin Mat Arif telah bertanyakan mengenai program Malaysia Rumah Keduaku, MM2H. Untuk makluman ahli yang berhormat, perubahan dasar program Malaysia Rumah Keduaku tidak dilaksanakan secara drastik kerana penilaian awal telah dibuat sejak tahun 2019 lagi dan turut melibatkan beberapa kementerian dan agensi yang berkepentingan. Kajian yang melibatkan pemegang taruh dari sektor swasta juga telah dilaksanakan oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia melalui pelantikan juru perunding. Sepanjang program ini dibekukan pelaksanaannya pada tahun 2020, susulan keputusan kerajaan melaksanakan dasar penutupan sempadan negara, Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah meneliti semula dasar dan syarat-syarat berkenaan program ini sebelum mengumumkan pengaktifan semula program MM2H. Kerajaan telah menambah baik syarat-syarat program MM2H berdasarkan faktor-faktor berikut. Pertama, hala tuju pertumbuhan ekonomi serta kepentingan strategik negara dalam mendepani cabaran baru. Kedua, selepas 18 tahun pelaksanaan program MM2H, dasar sedia ada tidak pernah disemak. Ketiga, penanda arasan dengan negara lain seperti Australia, Singapura, Portugal, Vietnam, Thailand dan Filipina bagi memastikan dasar program MM2H adalah kompetitif dan mampu menarik permohonan dari kalangan peserta yang berkualiti. Keempat, hasil kajian oleh kerajaan telah mendapati terdapat kelemahan di dalam mengukur keberhasilan dan keberkesanan program MM2H dalam merangsang ekonomi dan tidak dapat dinilai secara holistik, maka fokus pencapaian program sebelum ini hanya tertumpu kepada kelulusan penyertaan peserta baru. Manakala, mekanisme pemantauan terhadap pelaksanaan program sebelum ini memerlukan satu penambahbaikan yang menyeluruh. Dan kelima, menyediakan perkhidmatan melalui sistem atas talian dalam memudahkan proses permohonan selaras dengan perkembangan sistem teknologi maklumat. Mohon penjelasan, Tuan Speaker. Silakan. Bagi program MM2H ni, Datuk Seri, YB Menteri, adakah Kerajaan Malaysia ada target tertentu
untuk kita terima peserta ni daripada luar negara? Ya, sebenarnya kita tidak mempunyai target untuk orang mengambil memasuki program MM2H. Yang kita nak hanyalah kualiti, bukan kuantitinya. Kerana kita nak kepastian supaya mereka yang masuk ini adalah mereka yang benar-benar mampu, yang berkualiti tinggi. Itu yang sebenarnya kita mahukan. Dahulu, mereka yang ada ni dengan pendapatan yang hanya RM2,000 tetapi meminjam duit sana sini dengan hanya ada RM250,000 dah boleh duduk di Malaysia sampai 10-15 tahun. Kita tidak mahu itu. Kita mahu yang mereka yang berkualiti. Kerana negara kita ini memberikan banyak subsidi. Jadi kalau orang yang nak duduk negara kita ini sebenarnya tak perlukan subsidi itu. Dia hanya perlu untuk bersama dengan kita, nak memajukan negara kita bersama. InsyaAllah itulah yang kita mahukan. Jadi sebab itu program ini kita perlu lihat kembali untuk memastikan mereka yang mahu mengikuti program ini adalah mereka yang bermutu dan berkualiti tinggi. Ya? Untuk justru kerajaan telah bersetuju dengan menambah baik dasar dan syarat-syarat penyertaan baru program MM2A sebagai salah satu strategi untuk membantu pelaksanaan program pemilihan negara bagi menjana semula ekonomi negara. Untuk makluman yang Muhammad Senator Mak Zahid Mak Arif pula yang bertanyakan mengenai syarikat mana yang diberikan kontrak untuk menguruskan charge memprosesan dan charge pas tahunan bagi program ini, saya ucapkan terima kasihlah. Kerana sebenarnya kita tak ada pun bagi pada mana-mana syarikat kerana prosesan fee ini semua dilakukan melalui Jabatan Immigration Malaysia, tidak melalui mana-mana, dan ianya adalah sesuatu yang kita telah pun lakukan sebelum ini. Merujuk kepada pertanyaan Yang Berhormat Senator Tuan Bala pula mengenai perancangan kementerian untuk memberi fokus kepada jenayah penipuan atas talian atau scam yang semakin berleluasa, saya nak maklumkan pelbagai usaha telah dijalankan oleh PDRM. Boleh saya mohon penjelasan sikit? Ya, boleh. Terima kasih Tok Sri, terima kasih Mak Menteri. Tadi Yang Berhormat Menteri ada sebut tentang kualiti peserta MM2H dari segi cara mana dan ukuran mana yang digunakan oleh Menteri Dalam Negeri, Kementerian Dalam Negeri untuk menentukan mereka itu benar-benar berkualiti. Terima kasih. Sebab itu apabila saya dah maklumkan tadi, kita telah menaikkan dari segi kriteria-kriteria tertentu. Contohnya, kalau dahulu tak ada proses fee proses itu amat rendah sekali, kita dah naikkan. Jadi maknanya mereka tu mampu nak bayar di situ. Yang keduanya, kita meletakkan kedudukan mereka yang nak masuk ini sekurang-kurang ada RM1,000,000. Dahulu hanya RM300,000. Jadi mereka itu adalah mereka yang mampu. Jadi mereka yang mampu ni bila datang duduk MM2H ini adalah mereka yang tak perlukan subsidi negara kita, tapi hanya boleh membantu untuk menyewa rumah ataupun membeli rumah, adalah mereka yang benar-benar mengikuti dari segi kedudukan negara, dari segi cost of living. Itulah yang kita perlukan, orang yang berkualiti seperti itu. Sebab dahulunya terlampau rendah sangat, RM300,000 dah mampu. Sebab itu menyebabkan rumah-rumah yang mereka beli pun rumah-rumah yang berharga rendah. Kita nak supaya berharga tinggi supaya rumah-rumah yang lain yang harganya rendah itu diberikan kepada rakyat Malaysia. Jadi kita tak patut perjuangkan untuk mereka sana, kita perjuangkan untuk rakyat kita yang nak duduk ni, biar mereka yang mampu belilah rumah-rumah yang berharga tinggi. Tadi merujuk kepada pertanyaan, what do you think about this parliament sessions? This is just my opinion that any government that provides long-term visas like MM2H should have the same strategy as this minister says. Yes, he said correct things. For those countries to promote the visa like MM2H is for their own benefit and the participants are used or utilized for their country's benefit. On the other hand, the participants also live in those countries for their benefit. This is how it works. But what makes MM2H terrible this year is the way they offer. You need to promote the visa because this is your product. If it is in a restaurant, you don't need to show the kitchen. You don't need to tell the cost calculation. You just need nice food and very good floor staff and hospitality.
Once you show your cost calculation in front of the restaurant, nobody is interested in the nice food. In these 2 years, there is no attractive promotion of MM2H by the government, but only a few negative announcements. The government made big change in MM2H conditions, but no proactive information was provided. Nothing positive announcement was done. At the end, the minister's toxic speech is only the information. If you need quality customers, you need to provide quality information. Show your money. You will be welcome. This is the way of promotion for MM2H in 2021. I really hope Malaysia improves the quality of MM2H promotion in 2022. If you like this video, please hit the like button and really appreciate it if you can subscribe my channel. See you next time.